Okey, kita teruskan dengan soalan nombor 2 dalam self-exercise 1.6. Okey, the diagram shows a sector MON of a circle with center O and radius of 3 cm. Okey, so ni radius kita 3 cm. Given that the minor arc length of MN is 5 cm. Okey, so ni lengkok minor ni sini 5 cm. Okey, first find the angle of MON in degrees. Okey. So ini formula untuk cari luas segmen, tapi kita jawab dulu soalan A. Okay, soalan A dia nak kita cari angle for MON in degree. Okay, jangan lupa. Okay, so sekarang kita tengok MON. Okay, so formula nak cari degree kita boleh pakai formula yang pertama kita belajar, iaitu S is equal to R theta. Okay, so sekarang ni kita nak cari theta. Okay, kena pastikanlah S dan R ada. S ada tak? 5 cm ada. R 3 cm ada. Okay, so kita masukkan nilai dalam formula. 5 sama dengan 3 theta. Okay, kita nak cari theta. So 3 ni pindahkan ke seberang. Okay, akan jadi per 3. Okay, so theta kita sama dengan 5 per 3 radian. Okay, tapi soalan nak kita cari nilai dalam darjah. Okay, so jangan lupa untuk buat operasi penukaran darab 180 per 3.142. Okay, sama dengan, okay, kita kirakan terus nilainya. Ha, tu 53 darab 180 point, per 3.142, dan kita akan dapat 95.48 darjah. Okay, atau nak pakai dalam darjah dan minit pun boleh, kita akan dapat jawapan 95 darjah 29 minit. Baik, kita dah menjawab soalan A. Okay, now kita pergi kepada soalan B. Okay, soalan B, we are looking for the area of shaded segment. Okay, so tolong ingat balik formula bagi mencari luas segmen, luas sektor tolak luas segitiga. So dapatlah luas segmen. So kena ingat ni formula dia. Okay, now kita apply pada soalan kita. Okay, sekarang ni nak cari. Okay, first cari dulu luas segitiga. Okay, untuk jawab soalan B, first step adalah cari luas segitiga, luas sektor dulu. So ni sektor kita. Okay, sektor kita, kita ada 3. Dan okay, nak cari sektor kena ada ni lah. Okay, theta kita tadi adalah 95.48 darjah. Okay, so area of sector is equal to 1 over 2 R square theta is equal to 1 over 2, okay, R square. Okay, so our radius 3 kuasa 2 theta. Okay, theta kita sepatutnya kena guna dalam unit radian. So kita buatlah penukaran sekejap kat sini. Okay, 95, tak payah tukarlah sebab kita dah ada dah dekat sini 5 per 3 kan. Nah, so pakai je lah. Okay, ni radian, theta kita dalam radian adalah 5 per 3. So darabkan dengan 5 per 3. Okay, kita buat pengiraan, kita akan dapat 9 per 2 darab 5 per 3. Apa calculator ni? 5 per 3. Okay, check balik 92 darab 5 per 3. So kita akan dapat luas sektor adalah 15 per 2. Okay, ni luas sektor. Okay, now kita teruskan dengan step seterusnya. Okay, cari pula luas segitiga. Okay, so area for triangle. Okay, so 3 kita punya nilai kat sini. Okay, dan kita punya sudut 95.48 darjah. So by using formula, area of triangle is equal to 1 over 2 R square sin theta sama dengan, okay, substitute the values into the formula. R square kita 3 kuasa 2 sin theta, so sin 95.48 darjah. Okay, buat pengiraan 9 per 2
sin 45.48 ni. Dan kita akan dapat 4.47. apa ni? Ambil je 4 dulu, 4794. 4 cm persegi. Okay, ingat kita nak cari luas segmen. Okay, so luas sektor dah ada, luas segitiga dah ada. Okay, so final step. So area of segment sama dengan, okay, 15/2 minus 4.4794. Okay, so kita akan dapat jawapan. Okay, 15/2 sama dengan 7.5, so tak ada 4.4794. Okay, kita akan dapat 3.0201 cm squared. So inilah luas bagi segmen MN yang warna hijau ni.